sesak sesak. Akhirnya dapat parking tiket. Jumpa nih orang kuat gitu. Alright. A few moments later. Cedep, Jen. Dap. Percobaan pertama. Cenam. Dap. Lelah. Apa ini? Percobaan pertama setelah hampir 3 hari lagi lah. Mau 6 bulan. Dap. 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 Hai, hai, hai. Oke. Oke, kacer. Cedap kacerelek. Cerelek dia. Cedap. Mumum sendiri. Dia mumum sendiri kene. Cerelek kecil rem 7 ringgit. Apa serius-seriusnya nih penemamu? Ini bukan nenek ini. Ini pupul. Pupul cililek. Cedap kan? Ucap. Ucap. Bukan mau makan-makan sudah, aku bilang. Nah, air, minum. Minum air. Aduh. Minum air. Nah, jungil nih, Chen. Jungil. Ini bukan cucu nih. Cedap air nih. Cedap dah. Macam gak suka nih air. Ini inam air. Air ini gak suka banget. Nah.